Ya, Silakan. Terima, terima kasih Tan Sri yang dipertua atas peluang untuk membahas pindaan rang undang-undang penagih dadah, rawatan dan pemulihan pindaan 2024. Jadi pindaan ini adalah bertujuan untuk meluaskan akses kepada rawatan dan pemulihan dada secara sukarela, meningkatkan profesionalisme pegawai pemulihan dan memperketatkan kawalan pusat pemulihan persendirian. Di mana saya puji usaha kementerian tetapi kami memerlukan lebih, lebih masa lagi untuk mengkaji. Jadi untuk makluman Tan Sri uh, yang dipertua, seluruh Malaysia hanya ada 30 buah pusat pemulihan penagihan narkotik puspen. Okay? Manakala di Sabah hanya mempunyai satu buah puspen sahaja yang berada di papar. Jadi isu kekurangan kemudahan dan perkhidmatan rawatan yang mencukupi. Kita mesti memperluaskan lagi kemudahan ini sebelum memulakan pergerakan yang besar-besaran individu ke dalam rawatan. Jika tidak, puspen akan menjadi sesak. Jadi saya dimaklumkan juga di Tawau kami akan aa, ada satu bakal mempunyai satu puspen yang baru yang boleh menampung 500 pesakit. Jadi saya minta kementerian untuk mendapatkan data bagi saya bagi penagih dada yang sedang mendapatkan mendapatkan rawatan yang tidak mendapatkan rawatan dan berapa yang sedang diletakkan di dalam jagaan penjara sabah adakah pus, dua puspen untuk sabah mencukupi jadi sejajar dengan itu daripada statistik jabatan penjara Malaysia setakat 10 Jun 2024 di mana terdapat 12,768 penyalahgunaan dada yang telah disabitkan kesalahan ini. Jadi berapakah di antara mereka adalah warga negara dan bukan warga negara bagi orang yang menyalahgunakan dada tapi bukan warga negara? Bagaimanakah pihak kerajaan dapat memastikan mereka dapatkan sokongan rawatan dan pemulihan secara sukarelawa sukarela? Wa, se, su, sukarela dan komuniti keluarga. Jadi sandakan merupakan salah satu contoh di mana statistiknya bukan untuk yang bukan warga negara yang masuk penjara oleh disebabkan kesalahan membabikan dada adalah sangat tinggi. Jadi kementerian boleh mendapatkan statistik daripada ketua penjara sandakan dan lepas itu kementerian mentafsirkan sama ada kerisauan sandakan adalah munasabah. Selain itu, perkhidmatan puspen adalah mandatory, jadi adakah menjadi masalah yang besar kerana kadar pengulangan yang tinggi. Berdasarkan statistik yang diberikan oleh sesi taklimat daripada KDN, AADK mempunyai 75,291 klien di seluruh Malaysia dan 9,919 daripada mereka sedang menjalani rawatan dan pemulihan dalam institusi. Jadi adakah pihak PUSPEN bersedia untuk menerima tambahan 12,768 yang kini dalam penjara Malaysia dibawa ke puspen bagi rawatan dan pemulihan selanjutnya. Jadi Tan Sri yang dipertua, ramai penagi akan melakukan apa sahaja aktiviti yang tidak baik. Contohnya mencuri, menjual harta dan barangan hak milik orang lain, meminjam duit secara gelap dengan izin along atau merompak demi mendapatkan wang untuk membeli dada. Adakah kesalahan-kesalahan ini tidak perlu dihukum dan masih perlu dan masih perlu melibatkan ahli keluarga untuk membantu dalam rawatan pemulihan. Saya ingin mempersoalkan juga siapakah mangsa pertama di dalam kalangan penagih semasa mereka melakukan kesalahan yang dinyatakan. Kebanyakan ahli keluarga terpaksa membuat laporan polis untuk menangkap mereka kerana mereka tidak dapat tidak mempunyai jalan lain dan semua sampai ke kemuncak kesabarannya. Jadi saya memang menyokong uh, un, un, uh, RUU ini tetapi saya ingin menegaskan sekali lagi kami tidak mempunyai pusat pemulihan yang secukupnya dan terutamanya di Sabah memang tidak mencukupi. Jadi ini adalah sangat merisaukan. Saya walaupun saya ahli parlimen yang beberapa tahun saja tetapi melalui pusat khidmat saya kami terima ramai banyak isu-isu uh, mengenai penyalahgunaan dada di mana ahli keluarga tidak tahu ke mana untuk uh, meletakkan anak mereka apa yang patut dibuat kami pun uh, we try to help them tapi untuk kami punya puspen di Papar walaupun hanya boleh menampung 300 orang kini 400 orang sudah sudah melebihi daripada apa yang boleh dimuatkan jadi mereka tidak dapat meletakkan mereka dalam puspen so, kami memang perlukan lebih banyak puspen sebelum RUU ini dijalankan jadi Tan Sri yang dipertua, cadangan dalam pindaan Seksyen 6A menetapkan bahawa seorang magistrate akan mengambil kira saraan daripada pegawai AADK sebelum menentukan hukuman. Jadi namun dalam pindaan ini, peranan pegawai perubatan atau penilaian perubatan tidak dinyatakan. Sementara itu dalam pindaan Seksyen 8, perakuan penagih dada yang sebelum ini dilaksanakan oleh pegawai perubatan akan dipindah kepada pegawai pemulihan. Jadi pindaan ini seolah-olah mengasingkan peranan Kementerian Kesihatan dan pegawai-pegawainya dan tidak memberikan lebih banyak ...kuasa kepada pegawai pemulihan yang tidak mempunyai latihan yang mencukupi dalam menangani isu ketagihan. Jadi pengumpulan kuasa yang berlebihan dalam satu individu ini berpotensi membawa kepada penyalahgunaan uh, kuasa. Jadi dalam menangani isu kesihatan seperti kebergantungan dada, dada adalah penting untuk menentukan uh, kebergantungan... ...dengan kerjasama dengan profesional dalam bidang kesihatan dan perubatan yang bersesuaian bersama dengan kakitangan AADK yang telah mendapatkan latihan khusus. Jadi penglibatan profesional kesihatan dalam proses ini adalah penting untuk memastikan bahawa penilaian dan rawatan yang diberikan adalah berdasarkan kepakaran perubatan dan kesihatan kekurangan pelibatan pegawai perubatan dan pengurusan rawatan dan pemulihan penggunaan dada boleh menjejaskan keberkesanan program ini oleh itu saya cadangkan satu tempoh percubaan harus dipertimbangkan untuk menilai keberkesanan keber, uh, pendekatan ini yang dicadangkan untuk membolehkan semua pihak berkuasa memantau dan menilai sejauh mana pendekatan baru ini berfungsi dalam konteks sebenarnya sebelum dilaksanakan dengan menyeluruh ini juga memberi peluang untuk membuat penyesuaian yang diperlukan berdasarkan maklum balas dan hasil yang boleh diperoleh dalam masa tempoh percubaan ini jadi dalam cadangan pindaan ini juga tidak mencadangkan penubuhan sebuah jawatan kuasa bebas untuk menangani penggunaan dada seperti jawatan kuasa pengurusan dan pemulihan penggunaan dada, DUDP DUPT langkah ini menunjukkan bahawa tanggungjawab penilaian dan rawatan sepenuhnya diserahkan kepada AATK tanpa penglibatan luar yang bebas, jadi kesimpulannya Tan Sri Speaker pindaan rang undang-undang uh, penagi dada, rawatan dan pemulihan ini adalah langkah yang maju yang dapat meningkatkan akses dan kualitas pemulihan bagi penyalahgunaan dada Namun untuk mencapai tujuan ini dengan efektif kita perlu memperluas kapasiti pusat pemulihan, melibatkan lebih banyak profesional kesihatan dan melakukan penilaian menyeluruh sebelum implementasi yang penuh. Dengan demikian, kita dapat memastikan bahawa setiap langkah yang diambil dapat memberikan manfaat memaksimalkan bagi individu yang membutuhkan bantuan dalam pemulihan daripada penyalahgunaan dadah. Itu daripada saya sejak sekian dan terima kasih.